Hai guys, kita sekarang dekat BTC Racing. Ni kereta Joe 2.3 color grey ni. Kita nak test kereta dia dyno berapa banyak naik untuk stok. Kita nak tahu dengan stok punya condition berapakah horsepower dia on wheel lah panggil. Tapi on paper is 311 horsepower, 475 torque. Berada ni tengah setup. Kalau korang tak tahu, diorang tengah setup tayar semua dekat situ, tayar pressure semua kena check. Alright, so kita tengok lepas ni macam mana. Assalamualaikum, nama saya Izwan. Saya daripada Black Thunder Custom BTC Racing. BTC Racing ni kita ada sebuah dyno 4-wheel drive. Dyno ni mainly kita akan guna untuk buat proses tuning lah. Kalau tak nak tuning pun kita boleh ambil sukatan bacaan horsepower kereta anda. Lalu kereta-kereta standard yang datang ke saya, dia akan ambil bacaan sebelum dan selepas. Kereta ni datang, katanya dia tak nak flash lagi. Kereta ni totally stop. Kita akan buat satu run, kita akan tengok horsepower kereta ni keadaan standard. Lepas kita dah dyno run tu, dia akan keluar graf macam ni lah. Normally kalau budak-budak kereta, kita tengok mainly power dengan torque lah. So dekat atas ni is bacaan horsepower dan bawah ni adalah bacaan torque. Hari ni kita akan buat run kereta standard, kita akan dapat baseline kereta ni dulu. Nanti dah muat, brother ni datang balik, kita akan overlay lah graf dia. So kereta ni lepas tune kenalah ada perbezaan. Kalau power dia sama tu, something is wrong lah. Now this is my car pula. Beza kereta I dengan kereta Joe, kereta ni dah buat downpipe dengan full system exhaust. Kita nak play around, nak tengok apa beza dia. Dah ada exhaust dengan low. Baru kita tengok lepas remap dan after remap punya result. Okay, nantikan. Okey, alhamdulillah kita pun dah siap dua-dua kereta Mustang ni. Dua-dua spek sama tapi ada modification lah dekat kereta merah ni. Kereta ni dah buat exhaust, exhaust straight through system, lepas tu dengan downpipe tiket lah dia kan. Cuma tidak remap je lagi. Beza horsepower about 20 horse. About 20 lah, plus minus 20 horse. Do you have anything to say? Any advice? Any what to our audience? Any advice Kalau nak datang dyno, datang ni BTC Racing, Batu Cave. Appointment tak? Elok buat appointment lah. Sebab brother ni memang orang suka lah dia punya penjelasan. I pun tadi datang, I dengar dia cakap wow. So guys, stay tuned for the next upgrade for our Mustang. Thank you so much. Okay guys, dah sampai dekat BTC Racing. So sebelum ni kita buat dyno sebelum remap. So result hari tu 260 plus. Hari ni dah sampai sini. Semua pun dah setup. Start. Kita tengok result dia belah sini. So itulah result dia sebelum remap dengan buat piping sahaja, downpipe around 260 plus dah. Ni 282. So dia increase horsepower about 20 plus HP lah. Torque pula increase 100 guys, Newton meter. Izwan ni dia bagi sikit komen tentang my car. Remap dengan Reiber Auto ada beza. Cuma konsistensi power tu untuk dapatkan stabilization in terms of dia punya temperature turbo tu, kita main minyak sikit lah untuk maintainkan dia punya temperature. Power dia naik. Cuma sekarang ni kita nak power dia naik dan konsisten. Bila lean minyak petrol kurang, dia pembakaran dia jadi lebih panas dan lebih cepatkan panas enjin lah kan. Power pun akan berkurang.
Okay guys, kereta Joe pun dah siap remap. Kereta Joe lebih tinggi sikit daripada perbezaan before and after remap. Betul. The end result sama je lebih kurang. So kan power lebih kurang. Dua-dua naik, cuma Joe ni dia lebih sikit. Dia lebih sikit. Heat, temperature memang memberi impact yang sangat besar. Yes, betul. Sebab dari segi kereta yang pakai turbo so bila kita dah banyak kali test sampai dia panas dan the power fan pun kurang kan. Betul. Yang nak menyelamatkan dia adalah remap. Kita bagi dia rich sikit feeling untuk maintainkan temperature tu. Then next upgrade intercooler lah. Kalau ada budget tukar intercooler lah. Okay. So korang semua kalau yang pakai Mustang tu especially nak power, nak selamatkan enjin, kalau selalu rembat lah so better remap lah kan. Untuk penjagaan enjin, turbo semua tu. So, kalau nak remap, datanglah ke Reiber Auto. Kalau nak dyno, datang kat Mama Izzuan ni. Nama dia PTC Racing kan sini, dekat Gombak. Thank you guys so much. Alright.